penghayunan kepada PAP ni, the shift eh, to, to PAP dari segi jumlah undi lah eh. Tidak boleh berlaku tanpa sokongan pengundi Melayu juga. Hakikatnya semikian ya. Eh. Tapi bagaimana kita nak dengan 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 hakikat tersebut, bagaimana kita nak menjelaskan keadaan yang berlaku di JRC Tampines lah. Dan bagaimana parti pemerintah tu boleh memenangi semula uh, sokongan Melayu di situ. Pertama, kita uh, sering uh, dimainkan dengan suatu uh, waktu campaign lah uh, mengenai undi melayu yang sudah uh, hilang uh, terhadap uh, PEP. Tapi sebenarnya ini tidak terjadi. Kita lihat peratusan undi terhadap PEP yang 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 meningkat, yang agak tinggi di kawasan-kawasan undi yang lain, kecuali mungkin di Tampines. Uh, itu menunjukkan uh, tidak ada Uh, kehilangan undi Melayu secara umum tetapi memang di Tampines ya, kita dapat melihat uh, umumnya uh, ada kehilangan undi Melayu terhadap uh, incumbent uh, dan itu kita lihat uh, dimainkan sebagai uh, isu antara uh, dua tokoh satu Faizal Manap uh, dan juga uh, Encik Mas Agus uh, tapi Uh, saya rasa juga kita harus mengambil caveat juga uh, uh, walaupun uh, undi Melayu di Tampines itu uh, Nurun menurun atau kurang uh, pada masa yang sama tidak uh, mengakibatkan tumbangnya eh uh, PAP di sana. Uh, jadi ada isu-isu yang lebih besar seperti uh, municipal issue, cara eh uh, PAP eh uh, menjaga kawasan undi tersebut uh, dengan fasiliti yang baik uh, dan kerja-kerja akan mereka itu mungkin uh, uh, tidak mer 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 apa? Uh, membuat semua undinya uh, uh, hilang uh, dan juga kita uh, uh, jangan lupa bahawa ada perkara yang uh, mengkhawatirkan saya juga mengenai sentimen terhadap masyarakat Melayu yang uh, muncul kerana pertarungan yang dilihat Uh, antara Encik Faizal Manap dan uh, Encik Masagos. Agus uh, ini terkait dengan isu-isu yang lebih luas seperti isu Kelvin Cheng uh, dan isu Gaza dan sebagainya jadi pengundi-pengundi bukan Melayu juga melihat uh, dan merasa tidak senang juga uh, uh, ketika isu-isu ini dimainkan jadi itu mungkin membantu sedikit uh, uh, untuk mengaut uh, undi dari bukan Melayu kerana mereka juga takut akan sentimen perkauman uh, yang boleh meledak uh, jika tidak dikawal. Kalau kalau kita lihat uh, dalam sistem GRC ini ya, yeah, uh, kadang kala ya, yeah, tentu sekali kita tidak mahu isu kaum dan agama ni dimainkan dah. Itu mungkin secara idealnya itu bukan cara kita berpolitik. Tapi senario dalam satu sistem uh, GRC, ya yeah, mungkin ada pertarungan seperti katakan tadi uh, di antara incumbent iaitu Menteri masa Gusuki Zulkifli dengan Encik Fazal Manap tapi juga ada isu-isu yang lebih besar isu-isu lain dan uh, ramai yang juga yang memuji beberapa pemimpin-pemimpin uh, dalam PAP sendiri yang menjalankan tugas-tugas di akar umbi dan sebagainya. Jadi ini ada pelbagai isu dimainkan dan isu etnik isu agama itulah hanyalah salah satu isu. Seperti kita lihat di kalau tak silap Sembawang juga uh, peratusan pengundi Melayunya agak tinggi juga. Tapi kita tidak lihat uh, apa yang terjadi ya. seperti di Tampines. Jadi itu menunjukkan secara umum bukan uh, kehilangan undi dari kalangan Melayu. Itu isu-isu yang lebih spesifik yang terjadi di Tampines. Memang uh, itu perkembangan yang sangat baik dengan parti-parti. Semua parti sebenarnya menolak uh, campur tangan asing dan juga uh, uh, tidak mahu memainkan isu-isu perkauman. Uh, cuma saya uh, rasa uh, ada anasir-anasir yang akan tetap Mem memainkan isu ini uh, sama ada mereka aktor-aktor uh, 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 asing ataupun mungkin ada suara-suara yang mahukan uh, interest ataupun uh, uh, kepentingan. Kepentingan, kepentingan mereka diajukan dan itu yang lebih terjadi sebenarnya sepanjang period kempen ada kepentingan-kepentingan tertentu yang mem uh, apa, membuat uh, kepentingan mereka itu sebagai satu desakan uh, terhadap uh, kita mahukan ini sebagai suara masyarakat Melayu Islam tapi saya rasa itu bermasalah kerana apa itu suara Melayu Islam masyarakat Melayu Muslim ini sebenarnya beragam dan mereka tidak uh, dapat dilihat sebagai satu monolif atau satu yang apa uh, statik dan juga monolitik jadi suara-suara dan juga isu-isu yang, yang diinginkan sangat beragam uh, apa yang terjadi yang saya rasa perlu kita perhatikan ialah sentimen populisme di mana masyarakat itu lihat sebagai satu monolif dan itu akan dimainkan oleh uh, nasiran saya tertentu untuk mendesak dan juga uh, mengangkat kepentingan mereka uh, saya secara kalau boleh lebih frank lah <gulis> <Selebihan, laughs> lebih jujur eh lebih jujur lah uh, <gulis> saya rasa kalau tak suka potong okay. atau saya yang kena potong <gulis> uh, walaupun parti pekerja uh, saya rasa mengambil uh, uh, pendirian ya, yeah, yang yang sangat baik uh, terutama ketika Encik Pritam Singh mm. mengatakan pendirian parti pekerja mengenai isu uh, Anasir uh, uh, asing dan juga isu perkauman. Uh, saya tidak melihat Encik Faizal Manap itu uh, menyatakan dengan tegas bagaimana beliau tidak mensetujui Uh, apa yang dibangkitkan dan pendekatan yang dibangkitkan oleh Encik Norderos uh, I was hoping for a more firm statement from him kerana beliau terkait langsung dengan isu ini tapi saya tidak melihatnya uh, malah yang yang pertama kali uh, memberikan uh, statement ialah Encik Pritam Sen sendiri uh, dan Encik Faizal berada di belakang uh, tapi kemudian di sewaktu doorstop interview baru beliau mengatakan beliau uh, apa, serve all races and all that tetapi tidak menyentuh langsung terhadap uh, persoalan Cik Nur Derus dan meng dissociate uh, himself from him. Hmm. Uh, jadi itu uh, still lingers in many voters minds. What is the connection antara Cik Nur Derus dan Cik Faizal Manap? Dan mungkin sebahagian dari pengundi, terutama pengundi bukan Melayulah uh, mempersoalkan itu juga. Uh, jadi menurut saya itu boleh diperbaiki uh, dengan pendirian lebih tegas daripada Encik Faizal Mayat tapi sudah terjadi dan beliau juga tidak menang di Tampines uh, tapi parti pekerja uh, perlu merefleksi mengenai perkara inilah Encik Mas Agus ditanya, ditanyalah tentang keadaan di Tampines dan jawapan beliau ialah beliau akan berusaha untuk memperkenalkan atau melaksanakan satu pendekatan yang berbezalah untuk mendekati masyarakat, memahami dengan lebih mendalam keprihatinan masyarakat, kemahuan masyarakat. Um, saya fikir dalam mencari penyelesaian ada dua perkara yang perlu difikirkan. Pertama sekali adalah komunikasi. Ya, kadang-kadang perkara itu sudah uh, dasar satu sudah sedia ada, tapi komunikasi kepada masyarakat. Apakah yang ingin disampaikan, apakah matlamat dan apakah mungkin yang ingin yang ingin dicapai dalam mungkin masa lima tahun atau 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 sepuluh tahun. Uh, kedua adalah dari sudut kepimpinan itu sendiri. Ya, apakah uh, sekadar uh, berjumpa ataupun berbincang dengan yang disebut sebagai pemimpin-pemimpin uh, MMO sahaja itu mencukupi. Apakah yang disebutkan sebagai kepimpinan dalam dalam masyarakat Melayu? Apakah sekarang ini dalam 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 situasi di mana uh, ada lebih banyak akses misalnya untuk berkomunikasi secara langsung dengan masyarakat. Bagaimanakah proses komunikasi dan pendekatan Uh, itu boleh uh, di diperhalusi dan diperbaiki. Jadi ini satu perkara yang yang perlu difikirkan bukan hanya dasar-dasar tapi uh, cara dan juga naratif yang ingin disampaikan. Pertama ialah uh, uh, posisi Encik Masago sendiri. Jadi uh, bagaimana beliau dapat uh, mengubah imej uh, dan uh, pandangan uh, masyarakat umum terhadap beliau itu akan mengambil masa dan bagaimana beliau dapat melakukan demikian uh, saya tidak tahu uh, jadi itu menunjukkan bahawa beliau harus bekerja dengan lebih keras untuk mengambil hati masyarakat uh, dan itu akan mengambil masa pastinya dengan menunjukkan sikap yang beliau benar-benar uh, mendengar rintihan yang ada uh, uh, mendengar akan uh, uh, sudut pandang yang berbeza mengambil kira sentimen-sentimen uh, yang ada dan bukan hanya uh, fokus kepada bagaimana mengkomunikasikannya dari atas ke bawah tapi benar-benar mendengar hmm. uh, dan mengetahui apa sebenarnya yang uh, menjadi uh, kegelisahan masyarakat umum. Uh, jadi itu harus dipergiatkan. Tapi saya rasa yang lebih besar ialah uh, institusi uh, yang ada di kalangan uh, masyarakat Melayu Islam bagaimana dapat kita uh, kaji semula peranan fungsinya di tengah-tengah masyarakat. Suatu uh, kepimpinan a uh, Encik Masagos itu kita ada M kuasa 3 kan yang sepatutnya menyatukan masyarakat Melayu Muslim uh, tetapi kita lihat a uh, ianya gagal uh, uh, with a caveat lah. Uh, sudah ada pastinya ada um, apa perkara-perkara uh, uh, yang yang baik dari situ tetapi secara umum kita juga lihat ia tidak sebenarnya tidak uh, Uh, sangat efektif dalam menyatukan uh, masyarakat untuk menggambling tenaga dan juga energi yang ada. Sebaliknya kita lihat uh, mungkin hanya segelintir yang mungkin uh, mendapat benefit daripada kedekatan dengan kuasa uh, dan itu membuat mungkin sebahagian daripada masyarakat umum merasakan mereka tidak mendapat tempat dan tidak didengarkan uh, jadi kita harus melihat bagaimana institusi-institusi yang sedia ada itu termasuk pendekatan-pendekatan yang sedia ada itu harus uh, uh, difikir ulang dan diperkuatkan ataupun diperbaharui uh, itu tugas yang lebih utama uh, dan it's not about the individual it's about the uh, the community